Polis akan menyiasat tindakan sekumpulan individu yang dipercayai melanggar SOP ketika menghadiri kursus melibatkan sebuah parti politik di hotel di Glen Merie Shah Alam, Selangor, April lalu. Ia susulan satu laporan polis yang diterima semalam. Dalam satu kenyataan, Ketua Polis Daerah Shah Alam, Assistant Commissioner Baharudin Mat Taib memaklumkan program itu didapati berlangsung ketika pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB. Tambahnya, pengadu juga mendakwa kumpulan itu menari tanpa memakai pelitup muka serta tiada penjarakan fizikal. Jika sampai kesalahan, boleh dikompaun RM2,000 ke atas individu manakala RM10,000 ke atas penganjur. Jelasnya, kertas siasatan akan dirujuk ke Timbalan Pendakwa Raya dalam kadar segera. Rakaman video berdurasi lebih seminit memaparkan sekumpulan individu menari dalam sebuah dewan itu tular di media sosial baru-baru ini. Thank you.